depan topi awak. Baby, look at here. Baby, look at here. Say hi. Buat depan ni, depan kamera. Say that. Buat lagi, lagi buat, ambil lagi. Show your skill. Ni. Tak bunyi dah tu, yang tu rosak. Another one. Nah ni. Buat depan kamera. Ni on your face. Dan tu nak buat dan tak ada. Ayah pena. Nah, mama. Depan kamera lah tangan. I see got smoke. Yeah, black it smoke. Is, it is. The belerang tu. Itu awak punya kulit. Itu kulit, itu kulit tak nak bahaya sayang, danger lah. Itu dah rosak. Tak lah. Stay there, you don't want to just stay there. Sebab. Ambil mana dia. I take that end. Show sama. Eh, itu dah end. Nah, buat lagi satu tangan. Tunjuk lagi. Ini. Nah. Ini. Rosak. Tak ada. Some can not. Ada kan? Dia punya tak bau. Ada muncul mancis. Ya, nak. Muncul mancis. Dia lighter ke? Ini kuat ni. Ini tak boleh lah. Bahaya lah. Tak apa. Ini bahaya, nanti kakak tu terkejut. Nah, baling terus saya. Jangan baling dekat orang. Baling dekat situ. Very nice, baby. I'm here. I'm watching ya. Ah, baling. Oh. Tak ada. Dah masuk angin lah. Try again. Tu ada. Where is it? Ya ya. Jangan jerit. Night coming. Saya paling cepat. Paling cepat eh? Ni. Paling dekat sana ni. Ah, balik. Ayah bising lah, dah ayah tak nak. Sing ayah. Now you scare about yourself. Dah bila mau bangun. Saya tengok mak. Eh, tunggu. Ayah dia, ayah dia. Lagi satu je. Alah. Oh, last. Kena. Mana kat sana? Eh, ya Allah. Tak habis dah aku sayang. Tak habis ke? Ni awak boleh ke? Ni siapa? Eh, jangan sayang. Lebih tanah dah. Sini. Last. Yang kacau, Ma. Tengok yang video untuk ni. Video untuk tengok ni? Yang depan. Okay, yang depan. Tengok yang boleh tu. Okay. Where you wanna throw it? Ooh, where? There. Dah, you like it? Dah, baby, dah habis dah, ya? Dah bingit tinggal dah, sayang. Nak ke? Enough said. Eh, baby, yak-yak lah. Tu dia lama punya mencun. Baba jumpa dalam beg. Ayah tahu. Ah, saya tahu. Okey. Tengok. Abah tengok sini. Abah tengok sini. Tengok ni. Hai. Okey. Okay, dah jom. Bye. See, bye-bye. Tempat lain eh. Ayah, see, bye-bye. Orang. Thanks for watching. Orang marah-marah kita, we. Nah. Meletup.